Okey, ini adalah cara-cara untuk bersihkan mesin santan ni. Okey, pertamanya kena buka cover ni dulu. Okey, letak kat tepi. Alright. Kedua yang buka yang cover ni. Tarik je, tarik keluar saja. Okey. Okey, ketiga kan dia ada 4 skru ni. Jadi 4 skru tu kasi loose. Jadi mesin tu dia akan datang dengan ini sepanas sekali. Jadi bukakan dia punya skru. Empat buka. Ayo. Okey, yang ada tulisan kat sini kan, bermaknanya nanti cara pasang balik tulisan ni kena ikut juga. Okey, ini tarik keluar tepi dua, dia akan jadi macam ni. Jadi ini kena bersih jugalah. Okey. Lepas tu yang dalam ni semua abang pakai air tembak je. Pakai air tembak.